Wah, rasanya abang. Senyum lah abang. Lightning strike is ready. Sentry gun hard point contested. Headshot. Enemy in sight. Get down, sniper! Hard point contested. Changing map. Target down. Apa? Anshin. Kan yang mesti orang semula lah. Tak boleh lah. Cuma bertapis tengok lah. Mana dia tapis? Filter. Betul tu. Abang tak takut lah untuk kawin banyak orang. Bagus lah abang ni. Kali ni lelaki kata saya buat kawin banyak. Dia pun syukur tau. Sniper! Down! Sniper!